Speaker Dun Johor, Puan Azhar Kashi meminta Menteri Pelancongan Seni dan Budaya Tiong King Sing untuk sekali lagi menyerbu lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur, kali ini untuk meninjau perkhidmatan buruk dialami pengunjung di pintu masuk negara. Menerusi hantaran di Facebook, Puat yang baru pulang ke tanah air selepas mengerjakan ibadat haji di Mekah mendakwa imej negara sebagai negara maju terpadam apabila melihat pelancong bersesak ibarat sardin dalam bas perantara disediakan. Bas perantara itu disediakan Malaysia Airport Holdings Berhad susulan penggantungan perkhidmatan aerotrain di KLIA yang kini dalam proses penggantian. Trem pertama dijangka siap dalam tempoh 12 bulan. Puat turut memuat naik beberapa keping gambar situasi menyambut pelancong di KLIA termasuk keadaan dalam bas perantara. Beliau yang juga adu rengit meminta Perdana Menteri Anwar Ibrahim dan Menteri Pengangkutan Luke Siew Fook untuk meninjau keadaan di KLIA itu.